lek ye. Si Ben, Ben orang panggil Black Panda apa hero tadi sama tadi pagi tengok. Macam tu eh. Cantiklah. Macam tu dia boleh hilang eh. Tengok. Suka hati kamu Elzan. Macam tu dia boleh terkejut. Ayok lari. Dia boleh lari. Dia boleh macam tu lah. Hebat lah. Mikael kenapa left the match? Pakcik Tak payah tengok Discord. Pakcik tak boleh live kat Discord kan? Sekejap. Tak boleh. Okey dah. Terima kasih yang ada. Okey dah. Okey. Pakcik main bunuh Izan. Tak apalah pakcik try hero je Izan. Tiba-tiba Izan. Izan kata untuk tengok skill tu, skill Moscow tu, Izan suka rela. Sekejap pakcik nak tengok sekejap macam mana. Pakai. Dua tu untuk stand pakcik. Dia stand kalau eh? Kalau dekat dinding. Macam dekat tu. Dekat hero dengan hero, lama. Pakcik kalau pakai skin epic lagi cantik. Apa yang diorang gigi kat bawah ni dua ikut? Best lah dia punya... Uish. Dia kat bawah. Uish, baik pandang. Terkejut pakcik. Mengerikan dia. Dia jauh tak? Dia jauh tak pergi. Macam tu. Mengejutkan eh. Lepas tu dia kenapa tu? Miau. Tak kena sekejap. Ajaib. Miau. 7 saat je. Miau meresahkan ya. Skin ni tak boleh. Tak boleh lah. Jangan bunuh pakcik ya. Siap pakcik-pakcik baru try hero. Taklah, boleh je. Cuma pakcik nak try macam mana hero ni berfungsi. Macam tu. Tak boleh tu try hero lah tu. Kita tengok sekejap. Fini ni. Mengantuk lah Jok. Sekejap pakcik cuba. Sampai mati cok. Macam tu pula. Alah, sorry lah Miao. Cooldown lah. Ulti. Pakcik dah ada ulti dah cok. Macam mana eh? Ulti dia yang tu. Okey, pakcik try tekan ulti je. Tapi pakcik jangan lepaskan ulti tu. Tekan je ulti tu. Tapi jangan lepas. Jangan lepas? Nampak tak? Tak. Mia nak suruh ni pakcik tengok dia boleh pergi jauh mana. Dia boleh pergi daripada hujung map sampai hujung map. Sampai hujung map eh? Dia macam daripada Johor pergi Perlis. Ya, dia boleh daripada sana. Lepas tu ulti dia itu je lah. Ulti dia kiranya kalau pakcik daripada base, pakcik boleh bunuh orang terus ke atas. Yang orang banyak-banyak cantik tu semua adalah skin. Si Izan ni. Tak relax lah Izan ni. Relax lah. Aduhai. Pakcik kan nak belajar-belajar. Nak bunuh-bunuh min. Hai ilaha illallah. Korang pergilah main. Pakcik pergi tempat lain sekejap. Pakcik nak pergi tengok sekejap. Daripada sini. Dah pergi lah. Tutorial lah. Apalah udah lah tu. Dah relax. Pakcik, berapa ribu spend skin collectible money? Tak tahu, pakcik ada beli lemon, pakcik pakai. Pakcik tak pernah menang ML. Sekejap pakcik cuba-cuba ni, nak belajar-belajar pergerakan ni macam mana. Macam tu. Pakcik dengan nama pakcik, lebih kurang macam tu. Macam tu. Macam tu kat macam tu. Bagus Black Randa ni. Pakcik tak bunuh dia pun. Mana ada pakcik bunuh dia? Pakcik cuba dekat dengan dia, nampak?
Oh macam tu, dekat tu je. Agus Bek Pandan. Bek Pandan pakai dia. Bek Pandan sana sikit. Ini yang pakcik sayang Bek Pandan ni. Tok Izan, ya Allah, tak relax betul Izan ni. Orang nak training game ni. Lagi-lagi saya main. Cok si Aiman tu. Pergilah. Pakcik ni. Oh pakcik nak pergi sikit. Aizan. Dia, boleh tak Aizan. Dia shoot? Orang tu tak perasan dia shoot eh? Orang tu tak perasan eh? Tak. Saya dah sampai baru perasan. Oh. Tapi shoot dia tu kena banyak tak damage dia? Tak banyak sangat pun. Oh tak banyak pun. Susu. Tapi dia punya saya bagi itu. Dia punya oh dia punya skill basic skill ni yang padu tu. Mak dia push me. Alah Zainuk ni push me. Pakcik yang tu cok Zainuk. Pakcik kan terakhir tu je cok. Bukannya pakcik beraya nak lawan guna Cyclops bagai. Pakcik mana tahu pakcik kadang suka nak tengok. Nak tengok pakcik punya. Pakcik cuba eh. Pakcik cuba eh. Ni eh. Contohnya Pak pakcik. Pakcik Paris membunuh saya ya. Ah ni tu. Oh. Kena tak? Saya akan mengamuk. Oh sampai ujung tu. Sampai keluar. Haa. Bagi saya siapa yang bunuh saya. Lembang. Lembing ni sampai keluar tu. Sini. Saya akan memberi susu kepada anda semua. Auto full eh, tak payah balik terus. Semasam. Oh dia punya macam tu push macam tu eh. Pakcik nak cuba dengan minion lah. Pakcik kalau dia macam tu. Macam mana dia punya level 2 dia? Saya rasa dia ni nak maniac lah. Saya rasa dia ni. Tiba. Dia oh, nak macam tu. Dia nak jadi macam kuaci. Kuaci tak nak lah pakai Moskow. Tapi cepat pula Moskow ni. Kita cuba sih. Oh dia kalau ramai-ramai macam tu kena tak? Oh tak kena cok. Alamak Izan aku nak pulang. Jangan membunuh ya. Jangan bunuh kuaci ya. Anda tak. Ni mari kalau Fini datang ni. Bek Pandan, pakcik nak try nak dekat dengan kamu boleh tak? Nak dekat dengan kamu, nak dekat dengan kamu. Macam ni? Ayah, agak dah. Oh, macam tu je. Okey, dah. Dah. Oh, dia kalau ha? Kalau pakcik selalunya kalau pakcik stand maksimum ke dinding, pakcik auto menang. Sebab dia takkan sempat attack pakcik. Oh macam tu eh. Bek Pandan jom Bek Pandan. Pakcik nak cuba. Kalau pakcik start maksimum ke assassin nyawa sikit ke. Bagi bukan je Bek Pandan. Bukan bagi je nyawa dia macam Bek Pandan ni baik. Okey kat sini. Dekat dinding. Sini. Macam ni kan. Allah. Eh jangan. Jangan mati. Jangan mati. Jangan sana. Sini. Balik Bek Pandan, balik. Balik ambil nyawa. Ambil nyawa. Ni Izan ni. Izan lagi, Faris ni. Ambil nyawa. Wajar kau ya. Kau tunggu eh. Untungnya pakai test je. Buat kerja ni di bawah tu. Orang tak nak meow. Pakcik nak tengok kalau dia yang skill 2 tu dia stun eh. Dengan minion tak boleh eh. Dia ni eh. Tak menarik sangat sebenarnya ke pakcik suka yang lebih sebab pakcik lagi satu kalau minion contohlah minion tu berderet kan pakcik kan. Uh-huh. Minion tu kan datang 3 pakcik kan. Bila pakcik attack satu yang datang tu. Oh. Oh dia pakcik oi. Oh. Sekarang ni pakcik tak gerak pun dia gerak sendiri untuk bunuh eh. Wajar ya Faris. Itu sebab pakcik dah lock in baru. Ter KS. Oh, saya tak ada niat nak KS. Saya niat nak tolong. Apa? Kamu kalau dapat kill apa boleh. Ni Faris ni memang jahat ya. Oh,
Pari jahat je. Cik, dari mana cik? Oh. Allah. Kena bunuh. Nak join custom, jom lah. Oh, laju tekan attack. Oh, kena stun dulu. Lepas tu laju-laju tekan attack. Oh, okey Alif. Alif. Hai. Danny, Danny Noah Gaming, terima kasih 19 star. Oh, pakcik wish birthday. Happy birthday. Semoga banyak umur. Pakcik bagi lagu ya. Nah. Pakcik tengah try untuk Moskow ni. Mantaplah. Oh, macam tu eh. Ini yang belakang ni. Tak dapat eh buff kamu. Passive ini, dia tu. Apa yang passive dia tu? Passive Moskov. Tembak. Kena tak? Kena tak? Kena. Lari kuaci, lari kena kuaci. Banyak tak? Tak banyak. Kena seorang je. Tapi kalau berani ke kamu membunuh kuaci ya. Oh, pakcik dah tahu dah pakcik nak guna apa sekarang ni. Pakcik rasa yang ni tak berapa best sebab apa tahu? Sebab dia tak banyak ni. Dia just tubuh-tubuh macam tu je. Eh, tapi kalau dah split game, Moskow punya dia punya speed attack tu laju gila. Oh, speed attack. Bila pakcik stun, enemy tak sempat nak buat apa, dia dah mati dah. Dia oh, mati macam tu. Dulu dia memberi susu je. Oh, macam tu eh. Saya datang untuk memberi susu. Tak biar, Mikai ni bagus yang beri susu eh. Okay, lepas ni pakcik nak pakai satu lagi hero yang pakcik rasa sangat sesuai dengan pakcik. Jangan berani-berani bunuh kuaci ya. Saya sanggup tak isi nyawa saya sendiri ya. Mana SK sama mati dah. Tom, kena tak? Kena. Tim saya tak isi nyawa saya sendiri. Kena Tom, pandai Tom kuaci ni. Itulah dia Tom. Jangan kasih dia buff. Nice. Haa, itulah. Karma ya, Benny. Oh, dia punya ni laju eh. Sini Nabil, aku bagi susu Nabil. Tak payah balik ya. Aku bagi susu. Susu anda sangat bertenaga ya. Anda rasa saya ada masa untuk sakit kepala. Baguslah Mikhail, pandai je bawa S-test. Saya try hero je pakcik. Tak ada pro mana. Okey lah tu. Siapa bunuh pakcik je? Pakcik try pakai kajar. Oh. Alamak, kuaci. Kuaci beritahu je lah. Lagi, kau nak apa lagi? Boleh juga. Hai bapa mentua, hari ini birthday Adodol. Nak tengok pak cik joget. Boleh. Nah. Serius ke? Tak ada lagi ya. Alamak. Aduh lah. Dodol ngantuk. Ui, mata tu. Itulah Dodol. Ya, aduh. Sian tu. Laju sangat tu. Melati. Saya sedang melihat pakcik ya. Pakcik buat apa jom pakcik? Tidak mengikut meta. Pakcik saya. Pakcik tak suka lah ni. Pakcik tak suka Moskov lah. Pakcik tak cak. Pakcik suka apa? Pakcik suka hero yang ada kuasa dia. Ui. Kuasa. Ah, tu Moskow lah tu.
Tak kuasa yang dahsyat. Pakcik nak yang kuasa dia besar macam Estes tau. Assalamualaikum pakcik. Assalamualaikum. Saiman ni memang Saiman ni memang kill. Ha? Dia memang nanti Moskow datang. Memang apa? Kena nak Moskow tengok. Ambil sakit je. Moskow. Semua suka lot saya cok. Solusinya apa cok? Mana ni? Kena bunuh Black Panda lah. Black Panda payah. Tak dapat. Yang bunuh saya. Yelah, yelah, yelah. Tak ramah, silok saya je Black Panda. Dia punya dia punya skill 2 tu pun tak ni sangat. Macam mana saya boleh marik cok? Ya Allah. Bagi-bagi susu pada anak-anak soleh. Okay, nak susu, nak susu. Alamak, tak ada alti cok. Salah, macam mana nak bagi susu ni? Ya Allah. Nak aim pun payah. Nanti cucu, eh bagi nama macam apa lah. Asal bagi. Salah aim mana satu. Nah. Enaknya ucu. Pakcik nak guna hero lain lah. Alamak. Pakcik nak try hero lain. Hero tu harap-harap boleh jadi tengok, macam Black Panda sekelok saya cok. Dia nak buat saya coklat ni. Lari tu kau yau. Mati. Sesah. Uish. Nyau. Pakcik. Ya. Pakcik. Kita kan tak cukup damage nak apa ni, nak war ni. Oh, okey, pakcik akan datang. Download. Pakcik ulti kat load. Ah, dah lambat. Oh. Kalau pakcik ulti kat load tadi mungkin boleh dapat. Oh, ulti pakcik tak ada. Ini pakcik, saya bagi susu pakcik. Boleh, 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 boleh. Pakcik suka jauh-jauh, cok. Suka jauh-jauh, cok. Oh, basic attack. Habislah. Basic attack kena laju, eh. Basic attack kena laju. Ya, yang nyawa dia full power pagi. Mana boleh lembek, cok. Belakang dia pakcik. Okey, okey, okey. Pakcik akan kembali. Pakcik bagi tahu ya. Oh, ni tak relay. Sedang mencari. Oh, basic attack dia pun sakit eh. Dia terlilang. Aduh. Jangan mati tu. Ya Allah, mati pula, cok. Tapi kunci. Pertahankan, cok. Pertahankan. Mainkan dah ni. Boleh block Benmon, Benmon. Kau dah bawa aku dah. Kau dah mati awal. Ya Allah, mati dah.
Okey, jom kali ni main. Yang ini Pakcik tak suka, Pakcik nak main lain. Emak, saya rasa saya kan? Hai. Saya dah give up my test.